والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون قولا فيتبعون أحسنه آمين يا رب العالمين. Baik, terlebih dahulu tuan-puan sekalian, sama-sama kita mulakan sesi tadabbur kita pada pagi ini dengan sama-sama kita membaca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baik. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-puan sekalian, kerana pada pagi ini sekali lagi kita semua diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita berjumpa, untuk kita sama-sama menyambung tadabbur surah Yasin kita. Dan seingat saya tuan-puan sekalian, kita dah berhenti sehingga ayat yang ke-9. Maka hari ini kita akan sambung pada ayat yang ke-10 surah Yasin tuan-puan sekalian. Okey. Baik tuan-puan sekalian, sebelum kita pergi lebih lanjut pada ayat yang baru pada hari ini, izinkan saya untuk buat sedikit recap kepada apa yang kita bincangkan pada sesi yang lepas. Iaitu pada sesi yang lepas tuan-puan sekalian, kita ada berbincang mengenai bagaimana Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan apakah bentuk siksaan yang bakal diterima oleh orang-orang yang bila mana disampaikan peringatan-peringatan, mereka mengatakan perkara tersebut benar, lalu mereka akhirnya dengan keegoan mereka masih lagi tidak menerima kebenaran tersebut untuk dijadikan sebagai ad-din ataupun cara hidup mereka. Maksudnya orang-orang dekat Mekah, tuan-puan sekalian, kenapa saya sebut orang dekat Mekah? Sebab surah ini surah Makkiyah, maka audiensnya adalah orang Quraisy di Mekah. Maka orang-orang di Mekah ni tuan-puan sekalian, bila Nabi menyampaikan Al-Quran yang ada Al-Hakim, yang ada nilai kebijaksanaan yang sangat tinggi, bila didengar sahaja ayat Quran tuan-puan sekalian, mereka sendiri memperakui jauh di sudut hati mereka bahawasanya Al-Quran itu adalah perkara yang benar. Haqqal qaul, sebenar-benar perkataan. Tapi disebabkan keegoan mereka, mereka mendiamkan mulut mereka, mereka mendiamkan percakapan mereka daripada memperakui kebenaran tersebut. Maka disebabkan ada sekelompok manusia yang ketegak, yang degil tahap macam ni tuan-puan sekalian, ego terlampau amat sehingga menolak kebenaran walaupun dah tahu benda itu betul, maka Allah mendatangkan siksaan kepada mereka yang setimpal dengan perbuatan mereka. So antara jenayah mereka lakukan dekat muka bumi ni dulu tuan-puan sekalian, orang-orang Mekah ni tuan-puan sekalian, adalah mereka ini mendiamkan kebenaran. Mereka tahu dalam hati mereka perkara tersebut benar, tetapi apa yang mereka pantulkan dalam sebutan mereka, yang mereka vocal out benda tersebut, verbal out benda tersebut, mereka menyatakan ketidakkeimanan mereka kepada Allah dan Rasul. Seolah-olah mereka mendiamkan kebenaran yang mereka sendiri perakui dalam hati mereka. Maka apakah balasan mereka? Untuk mereka ini Allah jadikan setimpan. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ilal adhqani fahum muqmahun. Allah jadikan kesombongan mereka, keegoan mereka itu ada apa tuan-puan sekalian? Dekat akhirat nanti orang-orang sebegini ni, Allah akan belenggu mereka, dekat leher mereka ni ada aghlal, ada belenggu. Seolah-olah macam ada collar lah. Dalam bahasa modennya kita sebut sebagai collar. So ada collar yang mencengkam leher mereka. Dan saya dah bincangkan pada kuliah yang sebelum ni tuan-puan sekalian, bila ada belenggu dan belenggu ini terlalu ketat, belenggu ini terlalu mencengkam sehingga menyebabkan suara tak keluar. Sebab tu saya pernah kita bincang sesi yang lepas, saya bawa analogi ataupun satu contoh, kalau kita dicekik kan tuan-puan sekalian, bila kita dicekik dengan terlalu kuat, suara pun tak akan boleh nak keluar. Kita merontalah macam mana sekalipun, cuba menjerit macam mana sekalipun, bila mana kita dicekik dan mungkin kita punya vocal cord itu telah ditekan, vocal cord ni adalah tempat keluar suara kita, bila vocal cord itu telah ditekan, maka dia akan mengakibatkan suara tak boleh nak keluar. So jadi automatic bisu lah, automatic bisu. Jadi begitulah, dekat dunia dulu orang-orang ni membisukan kebenaran walaupun hati mereka berkata ianya adalah benar, membisukan kebenaran. Tak sebut benda tu jelas, benda tu adalah perkara yang benar. Mereka beriman kepada Allah, mereka membisukan kebenaran. Dan Allah kata tak apa, dekat dunia dulu kamu memilih untuk bisu, tapi dekat akhirat nanti Allah kata tak apa, kau tak perlu bersusah payah untuk memilih bisu tersebut. Aku jadikan orang-orang sedemikian bisu dengan cara aku sendiri.
Maka Allah membisukan orang-orang yang tidak beriman dalam ayat 7, ayat 8 ini dengan cara Allah mencengkam leher mereka dengan belenggu yang sangat ketat. Sehingga suara tidak boleh terkeluar lagi. So ada banyaklah perbincangan, kita dah bincang tentang adab yang setimpal yang disebutkan oleh Allah dalam ayat ke-8 ini. Lalu ayat ke-9 Allah Subhanahu Wa Taala sebutkanlah apa puncanya, sebab mereka ini telah terhijab dari pandangan depan, pandangan belakang dan pandangan atas. Yang itu saya dah bincang panjang pada sesi yang lepas tuan-puan sekalian. Maka ayat ke-10 pada hari ini kita akan masuk. Dia adalah continuation ataupun Allah Subhanahu Wa Taala merakamkan macam mana teruk level-level orang macam ni. Sebab bila Allah dah mendatangkan azab apa yang mereka bakal terima, macam mana gambaran mereka mendengar kebenaran tapi mereka membisukan kebenaran, mereka ego, mereka menolak kebenaran walaupun benda itu benar dan mereka perakui benar di jauh sudut hati mereka, maka Allah menggambarkan siri penerusan ayat ke-10 ini, Allah menggambarkan siri penerusan bagaimana mereka ni terlalu degil sehingga tidak mahu menerima kebenaran. So apa kata ayat 10 tuan-puan sekalian? Okay, kita masuk ayat baru pada ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wasawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Dan dengan sebab itu sama sahaja kepada mereka. Engkau beri amaran atau engkau tidak berikan amaran kepadanya, mereka tidak akan beriman. Okey, baik tuan-puan sekalian. Kalau kita tengok pada ayat-ayat sebelum ini, Allah belum lagi menggunakan perkataan kafir. Walaupun pada dasarnya bila kita baca ayat-ayat sebelum ini, kita akan nampak dah perangai-perangai macam ni yang tahu benar dalam hati tetapi mereka tak nak memperakui keimanan tersebut secara lisan dan perbuatan, maka orang-orang ini boleh kita katakan sebagai orang-orang yang kafir lah. Kenapa orang kafir tu puan sekalian? Allah tak sebut lagi pun pada ayat sebelum ni. Tapi bila sampai saja ayat ke-10, kita tahu dah bila Allah sebut saja ayat ke-10 ni, automatik ini adalah orang-orang kafir. Okay? So dalam ayat sebelum ni Allah tak sebut lagi macam mana, apakah gelaran yang terlayak untuk diberikan kepada mereka. Apakah gelaran yang paling cocok untuk diberikan kepada mereka. Allah tak sebut. Tapi sampai ayat 10, kita tahu dah untuk orang macam ni, apakah kategori gelaran yang layak untuk dikenakan pada orang-orang sedemikian. Maka bila Allah kata sama sahaja orang-orang ini diberikan peringatan ataupun tak diberikan peringatan, Allah kata mereka tak akan beriman kepada Allah. Kenapa kita katakan bila sebut ayat ke-10 ini adalah bukti jelas bahawasanya ini adalah gambaran orang-orang kafir, sebab ada satu lagi ayat yang mirip dengan ayat ke-10 ni tuan-puan sekalian, tapi pada ayat yang satu lagi tu Allah mention dengan jelas kafaru, perkataan kafir. Ayat tersebut adalah pada ayat suratul Baqarah, iaitu muka surat sebelah, iaitu muka surat kedua. Yang surat pertama tu kan suratul Baqarah tu yang 5 ayat tu. Lepas tu, muka surat selepas tu, ayat ke-6 tak silap saya, bila Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Kan? Sama tak dengan ayat surah Al-Baqarah yang kita baca pada ayat ke-6 tu? Sama kan? Tapi tak ada pun innal ladzina kafaru dalam ayat ke-10 ni. Tak ada. Dalam surah Yasin, innal ladzina kafaru tak wujud, la mawjud, tak wujud. Cumanya kita tahu dah bila Allah sebut wasawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun ini pada ayat ke-10 surah Yasin, walaupun tak dimention innal ladzina kafaru sebelumnya, kita tahu dah inilah antara perangai yang Allah telah perjelaskan dalam Quran, perangai orang-orang kafir. Lalu bila kita tahu, oh ini orang kafir, maka macam mana sikap ataupun perangai orang kafir ni disebutkan dalam surah Al-Baqarah pada ayat selepasnya, wa sawa'un 'alai innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sambung ayat tu, khatamallahu 'ala qulubihim wa 'ala sam'ihim wa 'ala absarihim ghishawah wa lahum 'adzabun 'azim. Kalau kita perhatikan ayat ke-7 surah Yasin, surah Al-Baqarah pula tuan-puan sekalian, memang absolutely the same. Sama sahaja perbicaraan perangai-perangai orang-orang kafir. Dalam surah Al-Baqarah Allah sebut orang kafir ni macam mana sifat dia, macam mana antara karakter mereka. Khatamallahu ala qulubihim. Hati mereka ni telah tertutup. Wa ala sam'ihim, pendengaran mereka telah tertutup. Wa ala absarihim ghishawah, pada mata mereka, pada penglihatan mereka telah diselaputi. Tuan-puan sekalian, dalam surah Al-Baqarah Allah sebut fa aghshayna
khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah. So Allah sebut pada penglihatan mereka adanya ghishawah, wa ala absarihim ghishawah. Tapi cuba anda tengok ayat ke-9. Word yang sama tak Allah guna, tuan-tuan sekalian? Word yang sama tak? Sama. Bila Allah kata fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Wa ala absarihim ghishawah fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. So nak katanya begitu, tuan-tuan sekalian. Ya, okey, kejap nanti saya akan jawab pada soalan, ada soalan daripada pendengar. Okey, baik. Tuan-tuan sekalian, nak katanya ayat ke-9 ni mirip dengan apa yang dibawa pada ayat ke-7 surah Al-Baqarah. Baik, tuan-puan sekalian, saya rasa mungkin anda lebih selesa kalau saya boleh paparkan nas supaya anda tak perlu tengok ke bawah, tengok ke atas, tengok ke bawah, ke atas. Saya paparkan nas dia supaya anda boleh tengoklah, insya-Allah. Okey, ini adalah nas surah Yasin, ayat yang kita bincang tadi. So bila Allah sebut wasawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun pada ayat ke-10, dia adalah sangat mirip dengan surah Al-Baqarah ayat yang ke-6, tuan-puan sekalian. Cuba tengok ni. Innal ladzina kafaru sawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama kan dengan wasawaun alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Absolutely the same. Sama. Dan saya kata pula pada ayat ke-7 surah Al-Baqarah ini, bila Allah kata khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawah ni pula, wa ala absarihim ghishawah ni dia mirip dengan ayat ke-9 surah Yasin. Okey, iaitu bila Allah sebut fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Allah selaputi, Allah selaputi. Orang kata Allah apa benda, ada istilah itu yang ada kita punya sahabat-sahabat bantu saya untuk dapatkan tu. Dia macam selubungi, yes. Allah selubungi mata mereka. Sebab kalau tutup, dia mungkin tutup daripada satu arah sahaja. Tapi tuan-puan sekalian, kalau selubung, kalau kita kata kita katup ataupun selubung, dia telah ditutup pada semua arah, segenap arah. Atas pun ditutup, kiri kanan pun ditutup, depan belakang pun ditutup. So aghshayna perkataan yang sama dengan ghishawah, tuan-puan sekalian. Jadi nak katanya, bila walaupun tak disebut oleh Allah dalam ayat ke-9, ayat ke-10 dan ayat sebelum-sebelum ini tentang perangai ini adalah perangai orang kafir, tapi bila dua ayat ini datang dan ayat itu mirip dan surah Al-Baqarah bagi tahu perangai macam ni, perangai siapa? Innal ladzina kafaru, orang-orang kafir. Maka tuan-puan sekalian, inilah gambaran perangai-perangai orang-orang kafir. Saya tak pasti dalam kuliah kita sebelum ini, saya dah pernah bincang belum tentang kafir ni, perkataan kafir ni apa benda maksud dia? Dan apakah yang dimaksudkan dengan orang-orang kafir? Sebab hari ini tuan-puan sekalian, yang sangat menyedihkan kita hari ini, kenapa saya kata sedih? Sebab perkataan kafir ini telah dipukul rata dengan begitu mudah sekali. Kenapa saya kata dipukul rata dengan begitu mudah? Sebab hari ini terlalu mudah mulut-mulut manusia untuk mengatakan ada orang yang mungkin tidak sebulu agama dengan dia, tidak sefahaman agama dengan dia, maka bila orang tu do something wrong ataupun bercanggah dengan kefahaman agama yang dia pegang, maka dia terus katakan orang itu kafir. Jadi betulkah tindakan kita bila kita nampak ada orang tak seagama dengan kita berlakukan perkara yang bercanggah dengan apa kita buat, adakah sepantas itu untuk kita mengatakan orang ini orang kafir? Cuba komen tuan-tuan sekalian yang ada dekat dalam Zoom sesi pagi ni, pernah tak saya discuss tentang kafir secara orang kata apa, secara dalam tentang perkataan kafir ni? Rasa macam dah. Dan mungkin juga belum. Dah ke belum? Dah. Dah. Jadi nak katanya perkataan kafir ni tuan-puan sekalian, kalau dah tu mungkin anda semua dah dapat gambaran. Kafir ni adalah datang dari perkataan kafara. Kafara ni adalah maksudnya mengkambus sesuatu. Mengkambus sesuatu. Apa maksud mengkambus sesuatu? Sebab kafara ni adalah perbuatan yang sangat sinonim dengan al-fallah. Apa makna al-fallah? Al-fallah itu maksudnya petani. Okey, petani. Sekejap saya tengok pada ruang komen. Okey. Oh, dah ada tu. Terima kasih pada Puan Rohaya. Ada ustaz pada 22 bulan 3. Masya Allah. Siap date yang tepat lagi tu. Barakallahu fikum. Terima kasih pada Puan Rohaya. Nak katanya, okay, saya ringkaskan apa benda yang saya pernah discuss sebelum ini. Nak katanya tuan-puan sekalian, kafara ni, perbuatan kafara, mengkambus sesuatu ni sangat sinonim dengan perbuatan seorang petani. Dan dakwaan saya katakan kafara ini adalah mengkambus sesuatu dan sangat sinonim dengan petani adalah bukan saya dakwa sendiri, tapi Allah sebut juga perkataan kafara ni untuk menggambarkan petani. Bila kita baca surah Al-Hadid ayat Al-Hadid ayat ke-20.
Aminuddin. Ulang sikit Ustaz tentang kafir. Okey, tak apa. It's okay. Saya tengah ulang ni. InsyaAllah. Terima kasih pada Tuan Aminuddin. Ini sekadar ringkasan untuk kefahaman kafir. Baik. Perkataan kafara, daripada sekadar kita faham ini adalah satu perbuatan orang yang kufur kepada Allah, tapi perkataan kafara juga digunakan oleh Allah dalam ayat ke-20 surah Al-Hadid, menggambarkan maksudnya bukan sekadar menolak yang kita faham pada ini, menolak agama tu. Bukan kufur kepada Allah semata-mata. Tapi bila Allah sebut pada ayat ke-20 surah Al-Hadid, a'jabal kuffar, kufar dalam ayat itu bukan merujuk kepada orang-orang kafir, tapi kufar dalam ayat itu merujuk kepada petani-petani. Petani-petani. So perkataan kafara ni sebenarnya sangat sinonim dengan petani, iaitu mengkambus ataupun menanam sesuatu. Jadi apa kaitan orang-orang yang menolak agama Allah, menolak kebenaran dengan petani yang cuba mengkambus biji benih ataupun mengkambus sesuatu dalam tanah? Maka tuan-tuan sekalian, perkaitannya adalah kenapa orang kafir yang tolak Allah, tolak Rasul, tolak agama ni disonankan dengan petani? Sebab orang-orang kafir ni tuan-tuan sekalian, apa yang mereka buat dengan kebenaran? Mereka dengar kebenaran daripada Rasul, daripada Rasulullah SAW. Mereka dengar kebenaran tersebut, mereka dengar dan mereka merasakan ini adalah perkara yang bagus, ini adalah perkara yang betul, haqqal qaul. Tapi sebab apa tuan-tuan sekalian dikatakan sebagai kafir orang sebegini? Dia buat apa lepas tu? Dia ambil kebenaran tu yang dirasakan benar pada hatinya, dia letak seolah-olah dalam satu lembah yang sangat dalam dan dia kambus. Seolah-olah kebenaran yang dikatakan benar itu tadi, dia tak terima, sebaliknya mereka seolah-olah menanam dalam satu lembah yang sangat dalam dan mengkambus supaya apa? Dia tak akan dapat lihat lagi kebenaran tersebut dan orang lain pun takkan dapat lihat lagi kebenaran itu. So kenapa orang kafir dipanggil kafir? Sebab dia telah menanam, mengkambus kebenaran sehingga tidak dapat dilihat oleh orang-orang lain. Sebab itu orang-orang kafir ni kemuncak mereka tak nak lihat kebenaran tu, dia nak kambus kebenaran tu dalam-dalam. Kemuncaknya apa dalam sekalian? Fasa keempat berlaku kepada Nabi, iaitu dia ada orang-orang kafir ni mula merancang untuk membunuh Rasulullah SAW. At first mereka nak supaya Quran ni tak didengari. Quran ini tidak mampu disampaikan oleh orang lain. Sebab itu at first mereka minta Nabi Muhammad, kau diam. Jangan cakap sepatah pun apa pun daripada Quran ni. Aku nak kau jangan sampaikan dakwah. Dalam arti kata lain, first kali mereka minta, orang kafir ni minta untuk Nabi Muhammad tutup mulut. Nampak tak? Mereka nak kebenaran tu macam tak terlihat langsung. Tutup mulut ya Muhammad. Tapi adakah Nabi Muhammad tutup mulut? Adakah Nabi Muhammad berhenti? Tak. Nabi Muhammad teruskan dakwah lagi. Jadi disebabkan perangai kafir ni mula build up, mula terbina dalam diri mereka, maka apa yang mereka lakukan seterusnya adalah mereka nak pastikan kebenaran tu terkubur terus, nak ditanam terus sampai tak dilihat oleh manusia lain. Kita bunuh je orang yang menyampaikan Quran, iaitu Muhammad bin Abdullah. Bunuh Nabi Muhammad. Nampak tak? So perangai orang kafir ni adalah dia tahu benda tu benar, tapi dia tak nak benda tu tersebar, dia tak nak benda tu dia imani, mereka berpegang dan mereka kalau boleh tak nak orang lain tengok langsung kebenaran tu sampai kebenaran tu terkubur. Itulah kaitannya kufur dengan petani tadi tu. Perkataan kafara dengan petani, mengkambus sesuatu sehingga tidak dapat dilihat oleh manusia-manusia lain. Jadi itulah perangai dia tuan-puan sekalian. Sama tak bila Allah sebut pada ayat yang ke mana tu? Ketujuh. Ketujuh. So bila tengok ayat ketujuh sama kan? Haqqal qawlu ala aktsarihim, mereka merasakan perkara itu betul dan ramai kata benda itu betul tapi fahum la yu'minun. Mereka tak mahu beriman sebab keegoan mereka dan sebagainya. So mereka pun tak nak sebut dekat mulut yang mereka beriman, dia takkan sebut dekat mulut benda itu betul. Dia just terhenti pada hati mereka tapi ego dia tolak benda itu. So itulah gambaran orang kafir. Walaupun tak disebut, bila Allah jelaskan ayat ke-9, ayat ke-10, absolutely kita terus tahu ini adalah cerita tentang orang-orang kafir. Jadi dalam bahasa mudah tuan-puan sekalian, pada hari ini kalau kita ada perangai dengar kebenaran, kita tahu kebenaran itu betul tapi kita reject, plus kita nak kebenaran itu terkubur, maka tuan-puan sekalian, itulah perangai orang-orang kafir. Apa perangai yang kita boleh nampak sinonim yang ada pada orang kafir? Bagi peringatan ke, tak bagi peringatan ke, dia tu sama je. Allah sebut pada ayat ke-10. Kita bagi peringatan ke dia pun dia tak nak dengar, tak bagi peringatan pun dia tak nak berubah. So Allah kata dia adalah orang yang sama diberi ataupun tidak diberikan peringatan. Cuba kita jadi orang yang bila orang berikan peringatan, kita cuba dengar baik-baik.
Kita dengar dan kita cuba ambil istifadah, benda-benda yang baik daripada apa yang Allah, yang orang peringatkan kepada kita. Sebab bimbang bila orang bagi peringatan, kita ego tak nak dengar kata orang, maka itu adalah permulaan kita berjinak-jinak dengan perangai-perangai orang kafir. Itu tadabbur dia. So, apa tindakan kita selepas kita baca ayat 9 dan 10 ni? Cuba kita mudah untuk mendengar peringatan orang lain, kita berlapang dada untuk menerima perkara-perkara ataupun pendapat-pendapat yang bercanggah dengan pendirian kita. Kita bersedia untuk mendengar perintah-perintah agama, perintah-perintah daripada Allah, supaya kita, tuan-puan sekalian, tidak terjebaklah dengan perangai orang kafir ni. Cuba belajar untuk mendengar. Cuba belajar untuk menerima. Mendengar dan menerima. Tapi menerima tu pula menerima benda yang baik. Jangan dengar benda buruk, terima benda buruk. Tak boleh. So mendengar benda-benda yang baik dan menerima benda-benda yang baik. So itu adalah tadabbur kita, pelan tindakan kita selepas kita faham ayat ke-9 dengan ayat ke-10. Mudah-mudahan membantulah ya tuan-puan sekalian. Tetapi bila masuk sahaja ayat ke-11 tuan-puan sekalian, masuk sahaja ayat ke-11 ni very beautiful. Why? Sebab kita mungkin merasakan, Ustaz, pada zaman Nabi dulu, mungkin ada orang yang dengar apa daripada Nabi ni, tapi dia tak mampu nak spoke out, tak mampu nak verbal out keimanannya terang-terangan. Dia dengar Nabi, dia rasa dia tahu, dia yakin apa yang dia dengar daripada Nabi ini adalah benda yang betul, haqqal qaul. Tapi tak semua orang diberikan kekuatan untuk menzahirkan keimanan, menunjukkan keislaman secara terang-terangan. Mungkin barangkali dia itu adalah hamba-hamba sahaya yang berkhidmat dengan tuannya yang sangat kufur kepada Allah. Mungkin barangkali kalau dia menunjukkan keimanan, dia akan diseksa dan sebagainya. Sebab tak semua orang macam Bilal bin Rabah. Tak semua orang ada keimanan sehebat dan sekukuh Bilal bin Rabah. Walaupun hamba boleh menunjukkan keimanan. Itu pun Bilal pada awalnya merahsiakan keimanan. Sampailah akhirnya diketahui oleh tuannya sendiri. Maka tuan-puan sekalian, nak kata tak semua orang ada kekuatan iman seperti Bilal. Maka ada tak orang kata benda exception ataupun pengecualian kepada orang-orang yang mendengar daripada lidah Nabi, Quran itu sendiri disampaikan, Quran turun kepada Nabi daripada Allah SWT, Nabi sampaikan kepada orang tersebut dan orang itu mempercayai apa yang didengar itu adalah perkara yang betul dan dia beriman sebenarnya, tapi dia sekadar beriman terhenti pada hatinya. Cuma dia tak mampu nak verbal out benda itu. Maka ada tak exception? Sebab itulah ayat ke-11 datang. Allah kata, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, innama tunziru manittaba'a dzikra wa khasyar rahmana bil ghaib. Wa khasyar rahmana bil ghaib. Fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Sesungguhnya peringatan dan amaran yang berkesan dan mendatangkan faedah hanyalah yang engkau berikan kepada orang yang bersedia menurut ajaran Al-Quran serta ia takut melanggar perintah Allah Ar-Rahman semasa ia tidak dilihat orang dan semasa ia tidak melihat azab Tuhan. So anda perhatikan kalimah bil ghaib. Bil ghaib ini. So bila Nabi sampaikan Quran, ada sebenarnya, dan memang ternyata tuan-puan sekalian, kalau Allah sebut sebelum ini, ramailah yang kata apa yang disampaikan oleh Nabi itu benar. Tapi ada orang yang memilih untuk terus menolak sebab ego. Tapi ada juga sekelumit manusia yang memilih untuk mendengar dan beriman secara diam. Yang tu yang disebutkan oleh Allah bil ghaib. Khasyar rahmana bil ghaib. Takutkan Ar-Rahman, takutkan Allah dalam keadaan dia tidak dilihat oleh orang. Bil ghaib, sebab dia ghaib. Sebab dia tidak menjaharkan dirinya, dia tidak menonjolkan dirinya sebagai orang yang beriman secara terang-terangan. Dia beriman secara dalam keadaan dia tidak dilihat oleh orang. Dia takutkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-puan sekalian, satu lagi perkataan yang menarik kita nak perbahaskan di sini adalah kenapa Allah guna terma takut di sini? Kenapa tiba-tiba datang takut dekat sini? Daripada mana tiba-tiba datang cerita pasal takut ni? So tuan-puan sekalian ingat lagi tak? Bila Quran ni sampai, Quran ni bukan sekadar bagi tahu benda-benda yang comfort ourselves saja, benda-benda yang bersifat khabar gembira, bukan sekadar itu Quran ni. Ada masa-masa Quran ini akan datang dalam bentuk ancaman-ancaman buat penghuni-penghuni neraka, tentang azab neraka, seperti mana ayat ke-8 yang kita baca sebelum ni. Inna ja'alna fi a'naqihim aghladan fahiya ilal adqani fahum muqmahun. Kan keras ayat ni. Kan takut dengan ayat ni yang kita dah bincang tafsirannya pada kuliah sebelum ini. Takut bila kita dengar ayat ke-8 ni tuan-puan sekalian. Tapi tuan-puan sekalian,
Kadang-kadang ada orang walaupun diberikan khabar-khabar sebegini tentang azab neraka yang sangat perit, azab neraka yang sangat dahsyat, ada orang yang tak mampu untuk menimbulkan perasaan takut. Ada orang didatangkan berita-berita menakutkan yang pasti akan berlaku pada orang yang tak beriman kepada Allah. Ada orang still tak takut bila dengar cerita pasal neraka. Ada orang still tak takut. Jadi tuan-puan sekalian, Allah kata, wahai ya Rasulullah, secara terangnya akan ada orang yang bila kamu sampaikan Quran ni, dia akan tunjukkan tanda penentangan dia kepada kamu. Tetapi ya Rasulullah, kau jangan sia-siakan ada orang sebenarnya yang dia takut dalam diam bila mana kau sampaikan peringatan-peringatan yang berbaur ancaman. Akan ada orang yang kamu tak akan mampu lihat dengan mata kasar sebab dia pun pada masyarakat pada waktu itu dia macam orang yang menolak juga, dia diam mungkin barangkali, tapi dia tak menentang kamu secara terang-terangan ya Rasulullah. Tapi bila dia balik ke rumah secara bersendirian, dialah orang yang sangat takutkan kepada Allah Azza wa Jalla. Dan kenapa bila disebutkan perkataan takut, Allah menggandingkan Allah itu, takut pada Allah itu, Allah tersebut wa khasyiyallah. Allah tersebut dengan perkataan wa khasyiyallah, tapi Allah sebut wa khasyiyar rahman. Kenapa perkataan rahman dekat situ? Takut kepada Ar-Rahman. Bukankah kalau contoh kan, bila ada seseorang cikgu mungkin barangkali dia sangat penyayang pada anak murid. Dia baik ke anak murid dia, cakap pun lembut, barangkali adalah sifat-sifat yang ditonjolkan oleh cikgu tersebut sampai anak murid sayang sangat dekat cikgu. Lemah lembut dan sebagainya. Jadi tuan-puan sekalian, bila mana cikgu tu baik, cikgu tu lemah lembut, sampai anak murid sayang, anak murid akan takut tak dengan cikgu tu? Tak. Sebaliknya anak murid tu akan sayang. Dia akan jadi macam, yalah sayang. Sebab cikgu tu pun penyayang, cikgu tu pun sangat-sangat baik, maka dia akan jadi sayang teramat sangat kepada cikgu tersebut. Jauh sekali tuan-puan sekalian perasaan takut akan muncul pada cikgu tu. Berbeza dengan anak murid tu, dia nampak cikgu disiplin yang sentiasa memegang rotan. So bila dia nampak je cikgu tu, dengar je tapak kaki cikgu disiplin, dia dah mula takut. So takut sangat cocok bila mana yang digambarkan orang itu adalah orang yang tegas, orang yang mungkin barangkali bengis, orang yang sentiasa pegang rotan, maka takut tu kenalah sebab figure tu ataupun individu yang ditakuti tu menggambarkan memang dia tu ditakuti. Tapi kalau orang tu baik, penyayang, pemurah, mana kena perkataan takut untuk orang sebegini? Patutnya makin sayang dah. Tapi kenapa takut digunakan kepada individu-individu yang baik ni? Okay, baik. Sekarang gunakan aplikasi analogi itu kepada khasyiyar rahman. So kalau kita tengok macam tak kena, takut kepada yang maha pengasih, takut kepada yang maha penyayang. Nampak macam tak kena. Tapi tuan-puan sekalian, kalau kita baca surah Ar-Rahman kan, surah ke-56 ke-55 dalam Al-Quran. Sekejap kita tengok. Okay, surah Ar-Rahman, kita buka surah Ar-Rahman ya, tuan-puan sekalian. Mana surah Ar-Rahman? Okay, surah ke-55. Okay, kita akan tengok tuan-puan sekalian. Surah Ar-Rahman ni kalau kita baca, nama pun surah Ar-Rahman yang menggambarkan surah kasih sayang lah. Saya namakan kalau surah Ar-Rahman ni saya sentiasa sebut, ianya adalah surah kasih sayang. Jadi kalau kita baca awal-awal surah Rahman ni, nampaklah sayang Allah tu, dia bagi kita Quran, dia ajar kita Quran, diciptakan kita sebagai insan, lepas tu diciptakan alam yang sangat hebat dan sebagainya. Awal-awal kita nampak, oh betul lah surah ni memang betul lah kasih sayang, sampai Allah tanya berulang-ulang kali, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Kita baca, betul lah Allah ni sayang kat kita. Tapi tiba-tiba sampai sahaja pada ayat 43, sampai saja pada ayat yang ke-41, tiba-tiba kita akan diperdengarkan oleh Allah dalam surah kasih sayang cerita mengenai orang-orang yang diazab dalam neraka. Tiba. Tadi surah ni namanya apa? Surah kasih sayang, Ar-Rahman. Patutnya dalam surah Ar-Rahman ni, surah yang berkisahkan tentang belayan kepada hamba lah. Seolah-olah macam Allah membelai hamba-hambanya, tanda Allah sayang. Patutnya pengisian dalam surah ni semua baik-baik je dah. Tak adalah benda-benda yang menakutkan. Tapi kenapa dalam surah kasih sayang ada cerita pasal macam mana orang-orang yang nak dilemparkan oleh Allah dalam neraka, bisimahum fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, mereka akan dipegang daripada ubun-ubun dan kaki, fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Tiba-tiba ada cerita pasal neraka Jahannam disebutkan dalam surah kasih sayang ni. Hadhihi jahannamul lati yukadzibu bihal mujrimun. Tiba-tiba ada cerita pasal inilah neraka Jahannam yang selalu orang-orang berdosa mendustakannya.
Kita jadi tertanya-tanya kenapa surah kasih sayang ni ada cerita pasal azab. Yatufuna bainaha wa baina hamimin an. Mereka terus diseksa berulang-ulang di antara api neraka dengan air yang menggelegak yang cukup masak panasnya. Dahsyat gambaran neraka dalam ayat ni. Tapi tuan-puan sekalian, kita mungkin akan mula berekspektasi bahawasanya macam tak kenalah cerita neraka ni ada dalam surah kasih sayang. Tapi tuan-puan sekalian, nak tahu tak mana jawapan bagi persoalan kita? Persoalan kita mungkin adalah kenapa cerita pasal neraka relevan kena ada dalam surah kasih sayang? Macam tak kena. Jadi tuan-puan sekalian, jawapan untuk persoalan ini adalah datang pada ayat ini. 46. 46 ni tuan-puan sekalian adalah jawapan bagi persoalan kita tadi. Kenapa cerita pasal neraka yang nampak keras, nampak tegas, nampak menakutkan kena ada dalam surah kasih sayang iaitu Ar-Rahman? So jawapannya ada pada 46 ni. Allah kata apa? Tadi bila aku cerita pasal neraka tu orang yang dipegang daripada ubun-ubun dan kaki, lepas tu ada pasal neraka Jahannam, mereka akan berlega-lega tawaf dekat situ di antara api dengan air yang sangat menggelegak. Kan takut cerita benda tu. So kalau benda tu takut, sepatutnya bila kamu dengar benda tu, kamu kena rasa takut lah. Tapi, aku nak bagi tahu sesuatu ni. Kalau kamu rasa takut bila aku cerita pasal neraka tadi, congratulations, tahniah. Kenapa? Liman khafa maqama rabbihi jannatan. Untuk orang yang takut akan keadaan dirinya di mahkamah Tuhannya, disediakan baginya 2 syurga. Nah, inilah jawapan dia. Kenapa walaupun cerita menakutkan itu tanda sayang Allah? Sebab apa? Tanda sayang Allah, bila Allah menakutkan, dan kalau kita takut dengan apa yang ditakutkan oleh Allah itu tadi, maka Allah kata untuk ada apa untuk orang yang takut tu? Kalau kamu takut, tahniah sebab aku akan sediakan untuk kamu ni 2 syurga. Itulah tanda, walaupun Allah takut-takutkan kita, inilah tanda yang Allah sayang kat kita. Allah sayang. So bukanlah bila menakut-nakutkan itu tanda benci. Bila menakut-nakutkan itu tanda tak sayang. Tapi bila Allah menakut-nakutkan kita cerita pasal neraka pada ayat-ayat sebelum ni dalam surah kasih sayang, so terbukti Ar-Rahman Allah bila Allah sebut, kalau kamu takut, maqama rabbihi jannatan. Aku akan sediakan tempat kediaman kamu tu nanti daripada syurga, daripada 2 syurga. So dah faham ke belum kenapa orang yang disebutkan dalam ayat ke-11 ni Allah sebut khasyir rahman. So nak katanya walaupun ayat ke-8 tadi berbicara tentang azab untuk orang-orang yang menolak kebenaran, tapi ketahuilah azab itu didatangkan sebab Allah sayang. So bila aku takutkan dan kamu takut tentang perihal ayat ke-8 itu tadi dibacakan kepada kamu, maka congratulations. Itu tandanya aku sedang menyediakan syurga kepada kamu. Sebab itulah khasyir rahman. Dia takutkan Allah yang sangat penyayang. Kenapa Allah sayang? Sebab Allah takutkan aku. Dan Allah bila dah takutkan aku ni itu adalah sebenarnya satu panggilan daripada Allah, iaitu aku kena kembali dekat dia supaya Allah bekalkan sayang dia nanti dengan Allah berikan syurga dekat akhirat nanti. So dah faham belum sekarang ni kenapa Allah guna Ar-Rahman dekat situ? Okey, apa maksud 2 syurga Ustaz? Yang ni kena pergi masuk kelak Ar-Rahman nanti lah. Panjang ceritanya. Okay, ringkasnya ada 2 tafsir. Okay, sebab Puan Fazilah ni dah tanya dah. Kebetulan dia tanya. Boleh tak saya masuk sikit? Tuan-puan sekalian, sikit je. Okay, yang ni kita kena masuk surah Ar-Rahman nanti baru kita akan nampak kenapa Allah sebut jannatan 2 syurga. Okay, saya bagi 2 tafsiran yang ringkas untuk difahami kenapa dalam ayat tu Allah sebut 2 syurga. Tafsiran pertama adalah kenapa 2 syurga disebutkan dalam ayat ni, sebab surah Ar-Rahman ini sendiri, kalau anda perasan, dia berakhir dengan ani. Perasan tak? Ar-Rahman, Allamal Quran, Khalaqal Insan, Allamahul Bayan, Asy-Syams wal Qamar bi husban. Start pada husban tu, ani. Dia punya hujung tu semua alif nun. So dalam bahasa Arab, bila ada ani, dia menggambarkan perkara itu adalah musanna. Musanna ni maksudnya 2. Okay? Musanna ni maksudnya 2. So ada 2 lah sebenarnya, sebab itulah para mufassirun mengatakan dalam surah Ar-Rahman, audiensnya adalah 2 kelompok ataupun 2 kategori. 2 kategori makhluk. Okey, 2 kategori makhluk. Sebab itu para mufassirun mengatakan surah Ar-Rahman adalah surah yang Allah sedang berbicara dengan 2 kategori makhluk, iaitulah makhluk pertama yang dinamakan sebagai manusia, dan makhluk kedua adalah jin. So audiens Allah dalam surah Ar-Rahman ini adalah manusia dan jin. Sebab itu ani banyak berakhir dalam surah Ar-Rahman. Jadi bila audiensnya adalah jin dan manusia,
Maka sebab itulah Allah sebut jannatan, sebab ada setengah-setengah pendapat mengatakan syurga bagi para jin dengan syurga bagi para manusia tidak sekali. Syurga bagi para jin dengan syurga bagi para manusia tak sekali. So itu adalah pendapat pertama menurut para mufassirun. Dan ada pendapat kedua tuan-puan sekalian, kenapa disebutkan dua syurga? Dua syurga itu menunjukkan dua tingkatan syurga yang berbeza. Dua tingkatan syurga yang berbeza. So ada nama syurga yang pertama adalah syurga VIP. Dan ada syurga yang kedua adalah syurga VVVIP. Ada beza? Okay, saya ulang. Dalam surah Ar-Rahman, bila Allah sebut jannatan ini, dia sedang menggambarkan dua tingkatan syurga, dua level of syurga. So ada syurga pertama untuk VIP dan ada syurga kedua untuk VVVIP. Kenapa tuan-puan sekalian saya sebut VIP dengan VVVIP? Sebab kenapa ada ulama berpegang pada pendapat kedua ni? Kenapa mufassirun ada berpegang pada pendapat kedua? Sebab dia berkait rapat dengan surah selepas surah Ar-Rahman, iaitulah suratul Waqiah. Lepas surah Ar-Rahman adanya suratul Waqiah, betul? Dan dalam surah Al-Waqiah, bukankah dalam surah tu ada cerita pasal dua golongan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala? Iaitulah yang pertama ashabul yamin dan yang kedua adalah as-sabiqun as-sabiqun. Nampak tak ada dua golongan yang dimuliakan oleh Allah dalam surah Al-Waqiah lepas surah Ar-Rahman, iaitu as-sabiqun as-sabiqun dengan ashabul yamin. So walaupun dua kelompok ini adalah dua kelompok yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi layanan untuk as-sabiqun as-sabiqun lain dan layanan untuk ashabul yamin lain. So seolah-olah kata mufassirun yang berpegang pada pendapat kedua ni, bila Allah sebut jannatan, dua syurga dekat dalam ayat surah Ar-Rahman tadi tu, ianya adalah teaser untuk kita berkenal-kenalan dengan dua kategori orang yang dimuliakan oleh Allah dekat akhirat. Adanya ashabul yamin, adanya as-sabiqun as-sabiqun. That's why Allah sebut tentang dua syurga dalam surah Ar-Rahman. Okey Nak cerita panjang macam mana nikmat tu, macam mana paparan dua nikmat syurga yang berbeza taraf itu, yang tu kita kena bincang masuk surah Ar-Rahman nanti ya. Sebab takut bila masuk topik tu nanti dah masuk tadabbur surah Ar-Rahman dah pada hari ini. So point saya tadi bawa ke anda atau puan sekalian kepada surah Ar-Rahman kerana saya nak anda faham kenapa Allah tak sebut wa khasyallah dalam ayat. Sebaliknya Allah sebut wa khasyar rahman. So kenapa Rahman dekat sini? Dia berkait rapat dengan ancaman neraka pada ayat ke-8 ni. So bila Allah mengancam dengan neraka, tujuannya adalah Allah Subhanahu Wa Taala sayang kat kita. So bila kita takut, ternyata Allah sedang sediakan kepada kita dua syurga itu tadi. Boleh faham So Puan Fazilah Jalil harapnya menjawab persoalan. Saya tahu nak dengar lagi tu macam mana nikmat syurga pertama dengan syurga kedua. Tapi itulah gambarannya, masa kita sedang diperuntukkan untuk tadabbur surah Yasin. So get the point tak? Kenapa Allah sebut wa khasyar rahman, tak sebut wa khasyallah dalam ayat ni? Faham Okey, baik. So ada nak tanya ke? Okey, tak ada. Okey, wa khasyar rahman bil ghaib. So nak katanya tuan-puan sekalian, jangan kita sangkakan, sebab itulah kita hidup kat dunia ni jangan penuh dengan sangka buruk. Sebab memang Allah sendiri sebut kepada baginda Nabi SAW tentang ada orang ni dia akan beriman walaupun dia tak akan jaharkan iman. Dia ada orang yang beriman, dia beriman dalam keadaan ghaib, dia tidak dilihat oleh manusia lain. Sebab itulah kita diajak untuk sentiasa bersangka baik dengan orang. Mungkin ada orang tu dia senyap je. Dia tak cakap apa-apa pun. Dia tak ada pun jenis vokal sangat, suka bercakap banyak sangat. Kalau ikutkan dia tu, dia biasa-biasa. Nak dibandingkan dengan orang yang suka berkongsi kebaikan, orang nampak dia dekat khalayak ramai. Tuan-puan sekalian, saya cerita ini kisah benar tuan-puan sekalian. Saya percaya insya-Allah sahabat saya ni adalah seorang yang sangat baik. Dan ternyata tuan-puan sekalian, bukti dia sangat baik, kita akan nampak cara dia meninggal dunia. Sahabat saya tuan-puan sekalian, sebab sebenarnya nak cerita pasal benda ni, teringat. Sahabat saya ni waktu kita bersahabat dengan dia dekat UIA dulu, daripada saya daripada saya asasi UIA sampailah dia ni main kampus, dia bidang engineering. Kita kenal dia sebagai seorang yang sangat-sangat pendiam. Cuma dia ni bila tak ada majlis ilmu dia akan ada. Dia bukanlah jenis orang yang suka bersuara, menunjukkan dia tahu tentang apa yang disampaikan dalam majlis ilmu tersebut. Dia seorang yang sangat diam, dengar dengan baik, tak banyak bercakap tuan-puan sekalian. Cuma dia adalah seseorang yang suka sangat menjaga nilai persahabatan. Dia susah nak bermasa muka dengan orang. Dia susah nak bercakap buruk tentang orang lain. Itulah sahabat saya, nama dia Hilmi. Almarhum Hilmi.
Dan tuan-puan sekalian, nuzul Quran baru ni, saya pernah cerita tentang sahabat saya ni, Ramadan baru ni nuzul Quran, dia telah meninggal dunia. Dia pergi meninggalkan dunia, kembali ke rahmatullah pada tarikh nuzul Quran. Betul-betul pada tarikh nuzul Quran. Dan tuan-puan sekalian, di saat waktu hidupnya dia seorang yang pendiam, tetapi saat mati dia, orang bising tentang kebaikan dia. Saya ulang sewaktu hidup dia seorang yang sangat pendiam, tak banyak bersuara, tapi sewaktu dia pergi meninggalkan dunia, kembali kepada penciptanya, orang semua bising pasal kebaikan dia. Diam dilawankan dengan bising. So siapa sangka orang yang diam macam tu, rupa-rupanya mungkin di mata Allah dia sangat luar biasa. Dia mungkin takutkan kepada Allah, dia sangat membuat kebaikan dalam keadaan gaib, tetapi di mata Allah dia adalah seorang yang sangat dibincangkan secara dahsyat dekat langit sana, tuan-tuan sekalian. Bila dia meninggal, macam-macam kebaikan yang tak pernah orang tahu. Semua orang duk cerita pasal kebaikannya. Dia meninggal pun pada bulan baik, dia meninggal juga pada hari yang baik. Allahu Akbar. Wa khasyiyar rahmana bil ghaib. Sebab itu hidup kita ni, jangan pernah kita tengok orang tu diam, tanda dia tak mulia. Tak. Orang tu nampak biasa-biasa, dia tak mulia. Tak. Mungkin barangkali yang biasa-biasa, tak kita kenali, yang dia punya mulut pun tak banyak bercakap, barangkali dialah lagi mulia nak dibandingkan kita yang banyak bercakap. So nak kata begitu, tuan-tuan sekalian. So bil ghaib. So Allah dah bagi tahu dalam ayat ni. So walaupun pada ikutnya nampak macam tak jantan, tak jantan lah kau, dah bagi tahu, Nabi dah sampaikan Quran, patutnya kau bagi tahu dah dekat Nabi kau beriman kepada Nabi dan kepada Allah. Patutnya kau beranilah sikit bagi tahu tentang keimanan kamu. Tapi Allah bagi tahu, jangan pelekehkan orang yang tak mampu nak vocal out, nak verbal out keimanan dia. Walaupun dia dah beriman dalam hatinya, jangan perkecilkan orang-orang yang dia beriman secara diam. Sebab Allah kata, fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Berikanlah kabar gembira kepada mereka, wahai Muhammad, yang beriman secara diam ini, untuk mereka sudah aku sediakan keampunan wa ajrin karim, dan tak cukup aku bagikan keampunan sebab dia tu dah tak mampu untuk bercakap dengan jelas keimanan dia, tak mampu nak verbal out keimanan dia, untuk dia sudah ada keampunan. Bimaghfiratin wa ajrin karim, dan bukan sekadar keampunan aku berikan kepada mereka yang beriman secara diam itu tadi, aku juga sediakan kepada mereka yang beriman secara diam tadi itu, dalam keadaan gaib tadi itu, wa ajrin karim, pahala yang sangat-sangat mulia, satu ganjaran yang sangat-sangat mulia. Allahu Akbar. Tuan-tuan sekalian, satu lagi perkara menarik, bila Allah sebut fabashshirhu bimaghfiratin, berikan khabar gembira kepada mereka dengan keampunan. Ada perkataan bi dekat sini, bimaghfiratin. Menurut para ulama bahasa, tuan-tuan sekalian, bi dekat sini adalah ba al-isti'anah. Huruf ba dekat sini, yang baris bawah ini bi ni, kalau ikutkan memanglah huruf jar, tapi ba dekat sini adalah ba al-isti'anah. Ba yang menggambarkan, huruf ba yang menggambarkan kebersamaan. Ba al-isti'anah menggambarkan kebersamaan. Dan sebab itulah ba al-isti'anah juga digunakan pada bismillahirrahmanirrahim. So ba al-isti'anah ni, kata para ulama bahasa, dia menggambarkan kedekatan. Dia menggambarkan benda itu tersangat-sangat dekat, tersangat-sangat akrab. Maka Allah nak bagi tahu, orang yang beriman secara gaib ini, apakah teman akrab bagi orang yang beriman secara gaib ini? Adalah keampunan. So bi dekat sini menggambarkan dekatnya pengampunan bagi orang yang sudah mampu untuk beriman secara gaib dah. So nampak tak sayang Allah kat sini, tuan-tuan sekalian? Allah kata, meskipun orang itu beriman secara gaib, tapi Allah bagi tahu benda yang akrab bagi orang yang beriman secara gaib ni adalah adanya keampunan dah untuk dia. So boleh bayang tak, orang yang beriman secara gaib pun teman akrabnya adalah keampunan? Maka bagaimana kalau kita hari ini boleh mengisytiharkan, boleh berani untuk mengaku keimanan secara khalayak? Tapi jauh daripada sifat riak dan ujub lah. Beriman tu maksudnya kita beriman secara terang-terangan, tanpa sembunyi-sembunyi seperti mana orang ini. Maka kalau untuk orang yang mendiamkan keimanan, teman akrabnya adalah keampunan, agak-agak orang yang boleh berisytiharkan keimanan, macam mana level keampunan yang Allah akan berikan kepada dia? Kalau untuk orang yang mampu mendiamkan keimanan pun Allah sudah berikan dia satu pahala ganjaran yang sangat mulia, agak-agak orang yang mengisytiharkan keimanan, menyatakan keislaman, maka bagaimanakah ganjaran yang Allah akan berikan pada orang sebegini?
Maka tuan-puan sekalian, sebab itulah saya katakan surah Yasin ini dia membugar motivasi kita untuk sentiasa meyakini bahawasanya Allah itu sentiasa sayang kat kita. Kalau kita buat sekecil-kecil perkara, ini dia usaha dia sangat kecil tuan-puan sekalian. Dia beriman secara diam, tapi Allah bagi ganjaran, Allah bagi keampunan besar untuk dia. Kalau kita boleh buat lebih daripada itu, barangkali tuan-puan sekalian, dia punya formulanya adalah siapa yang boleh buat lebih daripada ini, pastinya ganjaran keampunan itu lagi besar dan ganjaran kemuliaan yang Allah nak berikan kepada orang itu pastinya lagi besar. Pastinya lagi besar tuan-puan sekalian. Okey. Dan tuan-puan sekalian, kalau kita perasan, kalau kita pernah baca surah Al-Mulk sebelum ini, anda nampak tak ayat ini lebih kurang mirip juga. So nak katanya surah Yasin ni ada banyak kemiripan, ada banyak benda-benda yang sama yang pernah kita baca. Kebetulan tuan-puan sekalian, ayat tu juga pernah kita bincang pada tadabbur surah Al-Mulk sebelum ini. Okey, nampak tak? Dalam ayat ni yakhshawna rabbahum bil ghaib. Dia beriman kepada Allah dalam keadaan ghaib, tidak dilihat oleh manusia. Sekali lagi, dia punya rhythm yang sama. Allah sebut lahum maghfirah. Sama tak sama? Untuk khasyar rahmana bil ghaib fabashirhu bimaghfiratin. Sama je dengan surah Al-Mulk. Kan? Yakhshawna rabbahum bil ghaib. Lahum maghfiratun. So ada keampunan. Cuma dalam surah Al-Mulk Allah bagi tahu wa ajrun kabir, pahala yang besar. Tapi dalam surah Yasin Allah sebut pahala yang mulia. Nampak tak? So nak katanya kalau kita gabungkan dua ayat ni untuk orang yang mampu beriman secara diam-diam tidak terang-terangan ini dalam gaib ini, keampunan sama. Okay, dalam surah Al-Mulk pun Allah sebut keampunan, dan surah Yasin pun Allah sebut keampunan. Tapi bab ganjaran, Allahu Akbar. Ini cerita pasal orang yang beriman secara diam ni tuan-puan sekalian ya. Untuk bab ganjaran anda gabungkan. Maksudnya untuk orang yang mampu beriman secara diam ni tuan-puan sekalian, Allah kata untuk bab ganjaran dia sudah dapat ganjaran dengan dua status. Pertama, ganjaran itu adalah besar dan ganjaran yang besar ini adalah mulia. Sebab surah Al-Mulk Allah bagi tahu untuk orang yang beriman secara gaib ini ganjarannya besar. Dan surah Yasin pula Allah bagi tahu orang yang beriman secara gaib ini ganjarannya mulia. So fahamlah kita orang yang beriman secara gaib ini untuk bab ganjaran, ganjarannya besar dan juga mulia. Bind together. Sekali kan. So best tak best? So kalau beginilah ganjaran dan keampunan Allah berikan kepada orang yang beriman secara gaib, bagaimana pula orang yang boleh beriman secara terang-terangan? Pastinya lebih hebat dan lebih luar biasa nak dibandingkan dengan orang-orang sebegini. Kan? Hebatkan Allah Subhanahu Wa Taala. So now kita dah tahu juga. Ini juga antara faktor tambahan. Kenapa poin tambahan tentang Ar-Rahman dalam ayat ini. Bila Allah sebut tentang Ar-Rahman, inilah Ar-Rahman Allah Subhanahu Wa Taala. Dan disebutkan seterusnya pada ayat ke-12 Allah sebut a'udzubillahi minasyaitonirrajim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang mati dan kami tuliskan segala yang mereka telah kerjakan serta segala kesan wa atharihim, okay? Segala kesan perkataan dan perbuatan yang mereka tinggalkan. Dan ingatlah tiap-tiap sesuatu kami catatkan satu persatu dalam kitab ibu suratan yang jelas lagi nyata. Jelas nyatalah. Imam as-saynahu fi imamin mubin. Baik, tuan-puan sekalian. Ayat ke-12 ini datang dengan ada dua wajah tafsir. Okay? Kalau ikut tafsiran yang pertama seperti yang anda baca jugalah dalam terjemahan ni. Ini cerita pasal Allah Subhanahu Wa Taala mampu untuk membangkitkan seseorang yang dah mati. So pendapat pertama dia mengatakan bangkit daripada mati ini merujuk kepada hari kebangkitan pada hari kiamat nanti. Okay? Nuhyil mauta, menghidupkan sesuatu yang dah mati. Maka kan kita nanti tuan-puan sekalian, semua kita nanti dha'iqatul maut, kita semua akan merasai kematian tu nanti. So bila kita mati, dia bukan pengakhiran, tetapi kita akan dihidupkan semula. So nuhyil mauta dalam ayat ini adalah merujuk kepada kehidupan semula nanti. Dekat akhirat je. Dia bukan reincarnation macam agama Buddha tu. Reincarnation hidup semula tu, dia akan dijelmakan dalam bentuk yang lain. Kan orang Buddha kan percaya kalau dia mati tu, kalau tak capai matlamat hidup ni, yang dia katakan sebagai nirvana, kan? Saya kongsilah tentang agama Buddha. Kalau hidup dia ni tak capai nirvana, tak capai matlamat hidup dia, maka mereka percaya bila dia mati tu dia akan reincarnation, dia akan dihidupkan semula, resurrection, dan dia akan dijelmakan dalam bentuk yang lain lah. Kalau dulu dia manusia mungkin lain dah lepas ni. Dia akan dijelmakan dalam bentuk batu ke supaya memudahkan dia untuk mencapai nirvana. Tapi itu bukan maksud dalam ayat ni ya. Dalam ayat ke-12 ini merujuk kepada kehidupan semula tu, merujuk kepada hari kebangkitan tu, hari kiamat tu nanti. Dan nama pun qiyamah, hari kebangkitan.
Hari kita dibangunkan semula. Qiyam, bangun. So nuhyil mauta di sini merujuk kepada hari kiamat. Okay? Kehidupan semua pada hari kiamat tu nanti. Dan Allah kata bila hari kiamat berlaku, naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kan ada gambaran tentang setiap pada hari kiamat tu berlaku nanti Allah kata kami tuliskan segala yang mereka telah kerjakan. Dan katanya waktu kita dihidupkan semula nanti, ada gambaran Allah kata waktu kamu hidup dekat dunia dulu, setiap perkara yang kamu buat dulu tu dituliskan. Naktubu ma qaddamu wa atharah. Dan bukan sekadar dituliskan apa yang telah dikerjakan, ma qaddamu, apa yang telah dikerjakan, Allah tuliskan juga wa atharahum. Apakah kesan bagi perkataan ataupun perbuatan yang telah mereka buat dekat dunia tu. Seawal tu lagi Allah Subhanahu Wa Taala masa kita tengah buat sesuatu dekat dunia ni, Allah dah tulis apa yang kita buat secara detail, dan Allah kata Allah datangkan bersama-sama apa yang kita buat itu dengan kesan. Athar. So Allah kata kesan dekat sini menurut para mufassirun adalah sama ada pahala ataupun dosa lah. Immal ajru au ithmun. Sama ada dapat pahala ataupun dosa. Itulah yang dikatakan sebagai kesan. So bila kita buat sesuatu tuan-puan sekalian, maka Allah kata okey, contoh mengumpat ataupun membawang. So Allah sebutlah dia punya kesan dia adalah dosa. Lebih kurang macam tu. Kefahaman untuk ayat ke-12 ni. Apa lagi? Berbohong, dosa. Mencuri, dosa. Lebih kurang macam tu lah. Itu yang dikatakan maqaddamu wa atharahu. Apa yang dia buat dengan apakah kesan bagi apa yang mereka buat itu. Itu yang dimaksudkan maqaddamu wa atharahum. Naktubu maqaddamu wa atharahum. Okay? Dan Allah kata wa kulla syai'in, dan tiap-tiap sesuatu yang dicatatkan itu Allah kata fi imamin mubin, akan dibawa ke hadapan dengan jelas. So setiap perkara tu nanti bukan sekadar tersimpan dalam buku dengan sangat rapi, tetapi Allah kata bila tiba hari kebangkitan tu nanti, Allah akan serahkan buku tu, dan buku itu akan dibawa kepada kita semua dalam keadaan jelas. Dibawa ke depan kepada kita semua dalam keadaan jelas. Dengan sangat-sangat jelas. Maksudnya tak akan nanti kita tanya, ni rujuk pada apa? Tak ada. So itu yang dikatakan fi imamin mubin dalam ayat tu. So bila hamba-hamba tu dapat kitab dia, kita semua akan dapat kitab kita nanti. Bila kita baca kitab kita sendiri, kita tak akan ada persoalan. Sebab every single thing yang tercatat dalam kitab tersebut very crystal clear, dan tak ada satu momen pun kita akan menafikan apa yang dicatatkan dalam buku tu. Sebab kita semua dah baca dengan jelas, dan dia memang sudah jelas ternyata itu adalah perbuatan kita. Tak akan ada isu kita akan tanya, ni bila saya buat ni, rasa macam tak ada buat. Tak ada. Dia semuanya kita akan ingat. Sebab tu dalam satu surah, dalam surah Allahu Akbar, Allahumma salli ala Muhammad, dan surah An-Nazi'at, dan surah An-Nazi'at iaitu surah kedua dalam juzuk ke-30 tu, surah An-Nazi'at, ada babak Allah sebut yauma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Ayat tu Allah sebut yauma yatadhakkarul insanu ma sa'a. Pada hari itu yatadhakkarul insan, manusia akan ingat masa'a, apa yang telah mereka usahakan dekat dunia ni. Menariknya pada ayat itu Allah sebut yatadhakkaru, bukan yadhkuru. Allah tak kata yauma yadhkurul insanu masa'a, tapi Allah sebut yauma yatadhakkarul insan. Apakah beza? Tiba-tiba sebut macam dzab lah. Apakah beza di antara yatadhakkaru dengan yadhkuru? Yadhkuru, yatadhakkaru, yadhkuru. Apa beza dia? Kenapa dalam ayat tu bila menggambarkan tentang ingat kepada apa yang mereka kerjakan dekat dunia, Allah sebut yatadhakkaru, Allah sebut yadhkuru? Sebab kalau Allah guna yadhkuru ni ada possibility kita akan ingat satu, tak ingat sesuatu. Kita ingat yang ni tapi tak ingat detail-detail dia. Ataupun ingat dua, tak ingat tiga. Faham tak? Maksudnya ingat yang ada batas. Ingat yang ada batas ataupun ingat yang ada kekurangan. So mungkin dia tak ingat total. Mungkin dia ingat, apa dia buat benda ni, tapi tarikh bila macam mana aku buat benda ni, siapa yang terlibat. So kalau yadhkuru, dia mungkin ingat dia buat benda tu tapi tak ingat siapa yang terlibat, bila tarikh yang dia buat. Mungkin itu yang berlaku kalau Allah guna yadhkuru. Tapi yatadhakkaru, kalau ikut dari sudut bahasa, yatadhakkaru itu bermaksud kita akan ingat apa yang kita buat kat dunia ni secara total, without miss. Yazkuru ada possibility miss, tapi yatadhakkaru tak ada langsung possibility kita akan miss untuk ingat apa yang kita kerjakan dekat dunia.
Every single thing, detail kita akan ingat. That's why bila dapat buku amalan tu, kita tak akan question. Kita tak akan persoal, ya ke saya dia buat benda ni. Tak ada. Sebab yatadzakkarul insanu wa sa'a. Dia akan teringat secara menyeluruh apa yang mereka buat dekat dunia tu. Sebab itulah tuan-puan sekalian, bila the moment ada orang-orang yang beriman tu, kata Allah bila dia dapat buku amalan tu, kalau dia dapat buku amalan dengan tangan kanan, biyamini dengan tangan kanannya, sana ayat dia surah Al-Insyiqaq tu, biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Dia dapat buku amalan dengan tangan kanan dia, maka Allah kata fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Hisab dia mudah. Tapi Allah kata ada orang-orang yang bila dapat buku amalan dengan wara'ih, dengan daripada belakang dan daripada kiri, maka Allah kata hari dia tu fasawfa yad'u thubura. Dia akan mendoakan pada diri dia tu orang kata apa benda? Kehancuran lah. So dia tak akan kata aku akan dapat kebaikan kalau dia dapat buku amalan dengan kiri tu. Dia akan mendoakan kehancuran untuk diri dia sendiri. Dan dalam suratul Kahfi tuan-puan sekalian digambarkan pula ada orang yang dapat buku amalan dengan tangan kiri dan ke belakang ini, maka orang-orang ini akan mencelakakan kitabnya sendiri. Pernah bacakan suratul Kahfi kan? Dalam suratul Kahfi Allah sebut orang-orang yang kecewa, yang terngadah dengan amalan yang dia buat, dan Allah bagi buku amalan tu dengan keadaan yang sangat-sangat buruk, maka bila mana mereka dapat buku tu, dia buka buku tu, the first thing yang keluar dekat mulut dia adalah ya wailatana ma li hadzal kitab. Na'udzubillah, mudah-mudahan kita bukanlah orang yang akan menuturkan dialog ini dekat akhirat nanti tuan-puan sekalian. Apakah dialog orang-orang yang dapat buku amal tu? Dia kata ya wailatana ma li hadzal kitab. Apa maksud dia? Ya wailatana, celaka. Ya wailatana ma li hadzal kitab. Celaka kitab ni. Orang-orang yang dapat buku amalan dengan kaedah yang sangat buruk, dengan cara yang terburuk, tuan-puan sekalian, iaitu kiri dan ke belakang, dia akan celakakan kitab dia pada waktu itu. Kenapa? Sebab tuan-puan sekalian, pada waktu itu dia sendiri mengatakan la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Okey. Dia kata apa? Aku dapati tidak ada perkara yang kecil maupun yang besar tertinggal daripada catatan dalam buku ni. La yughadiru saghiratan. Tak ada perkara kecil. Wala kabiratan. Dan tak ada perkara besar. Melainkan semua dimuat naik secara detail, dirakam secara detail dalam buku tersebut. Maksudnya, without any miss. Perkara kecil ke, perkara besar ke, semua kena catat dengan sangat kemas dalam kitab tersebut. Sebab itulah tuan-puan sekalian, kita pilih. Kita dengan kudrat yang Allah bagi ni, kita kena memilih jalan yang betul supaya kita punya amalan-amalan cantik. Banyak amalan-amalan kita ni masuk dekat dalam bank Illiyin. Kurangkan masuk dalam bank Sijin. Illiyin ni kitab yang menyimpan segala perbuatan-perbuatan baik kita. Yang ni kita boleh baca dalam surah Mutaffifin. Nama kitab tu namanya adalah Illiyin. Bukan alien ya. Illiyin. Yang itu kita baca dalam surah Mutaffifin. Kalau kita buat baik, akan masuk dalam bank Illiyin. Itu kitab kita yang menyimpan khazanah baik. Yang menyimpan khazanah buruk, kalau kita buat benda buruk, akan masuk dalam bank apa? Namanya adalah Sijin. Sijin. Saya ulang Illiyin yang menyimpan, bank yang menyimpan khazanah-khazanah baik yang kita buat. Sijin adalah bank yang menyimpan khazanah-khazanah buruk yang kita buat. Okay. Illiyin, Sijin. Itu nama kitab yang disebutkan oleh Allah dalam surah Mutaffifin. Maka sebab tu tuan-puan sekalian, bila kita dipahamkan tentang adanya kitab yang mencatat every single thing yang kita buat, maka kita kena jadi seseorang yang berhati-hati dalam setiap tindak tanduk kita buat kat dunia ni. Sebab Allah kata bukan sekadar dituliskan apa kita buat aja, apa asar dia, dosa ke pahala pun akan ditulis. Maka tuan-puan sekalian, soalan terakhir. Okay, sebab cerita ni panjang sikit supaya kita faham. Okay. Tuan-puan sekalian, saya nak tanya, cuba anda komen dekat ruangan komen ataupun anda boleh bersuara dekat anda punya ruangan, anda boleh unmute untuk anda contribute pada soalan yang saya nak tanyakan ini. Iaitulah, saya nak tanya, menurut kefahaman tuan-puan sekalian, contoh kalau kita terdetik nak buat sesuatu yang buruk, contoh terdetik je. Contoh anda terdetik nak buat something yang bad, sesuatu yang buruk. Soalan saya tuan-puan sekalian, kalaulah ini faktanya Allah kata maqaddamu wa atharahum, semua akan dicatat dan akan ditulis kesannya, maka macam mana pula kalau orang itu terdetik buat jahat tapi dia tak buat pun? Ya aku nak bunuh lah fulan bin fulan tapi dia tak bunuh pun. Aku nak pancit kalau tayar kereta cikgu aku tapi dia tak buat pun.
Dia terdetik je dekat dalam hati. Soalan saya, akan masuk dalam catatan tak? Ada masuk dalam catatan tak? Okey, puan ke tuan ni? Ada Hasni Rasul kata ada catat juga ustaz. Okey, yang lain macam mana? Tercatat tak yang terdetik tu? Terdetik je, tak buat pun. Dia je terdetik je dalam hati dia. Okey, Puan Salamiah kata ada. Tuan Basrul Wahid kata tak dicatat. Puan Siti Dahrah kata tak dicatat. Fazilah Jalil kata ada catat tapi tak dihukum. Tak masuk, pending sehinggalah benar-benar dibuat kejahatan tu. Menarik Tuan Amiruddin, pending. Puan Hasmah kata dicatat, ada dicatat, belum dicatat. Okey, baik. So nampak pendapat agak balance Okey, Puan Kamisa tak ada, Tuan Sanuri pun kata tak catat. Okey. Ada lagi? Nak respon? Tak ada. Okey, nampaknya tadi nampak macam balance kata tak dengan ya tu. Tapi sekarang ni nampak tak lagi ramai daripada kata dicatat. Okey, ada nak bersuara kah? Tak ada. Tak ada. Okey, baik. Tuan-puan sekalian, jawapannya ini bukan saya sebut tuan-puan sekalian yang ni Allah sebut. Jawapannya, setiap detikan hati yang buruk-buruk walaupun tak dibuat secara tindakan, tak diterjemahkan apa yang diniatkan secara tindakan, jawapannya ianya masih lagi dicatat. Masih masuk dalam catatan tuan-puan sekalian. Terdetik nak bunuh orang tapi tak bunuh pun orang tu. Yes, masuk dalam catatan. Masuk ya tuan-puan sekalian dalam catatan, cuma ada pengecualian. Kalau dalam konteks ayat ke-12 surah Yasin ni Allah kata maqaddamu wa atharahum, iaitu bila dia catat benda yang dibuat itu akan terus ada kesan, which mean dosa ke pahala. Tapi untuk detikan-detikan hati ni tuan-puan sekalian, dicatat apa yang telah terdetik, cuma asar tak diletakkan lagi. Dia tidak akan ditulis lagi. So sama ada dosa ke tak tulis untuk asar. Sebab apa? Asar tu akan ditulis sewaktu dia tu buat apa yang telah diniatkan. Waktu dia niat, dah catat dah. Cuma dia hold bak asar. Dia hold bak kesan. Okey, sama ada orang ni buat ke tak buat. Kalau dia buat, kalau betul-betul dia iakan apa yang diniatkan buruk tadi tu, maka kalau dia buat niat buruk tu, baru letakkan dia punya asar. Which mean dosa untuk orang tu. Tapi kalau dia tak buat, habis. Tapi catatan is still there. Apa yang kita niatkan tu masih terwujud dekat situ tuan-puan sekalian. Untuk bukti jelas tuan-puan sekalian, ustaz ni buat-buat je kot, teori sendiri ke? Tak tuan-puan sekalian. Yang ni disebutkan dalam surah At-Tahrim. Tapi saya buat kias dalam tuan-puan sekalian. Dalam surah At-Tahrim Allah sebut ada yang gambaran apa yang terdetik dalam hati seorang suami. Surah At-Talaq ke surah At-Tahrim? Antara dua surah tu lah tuan-puan sekalian. Nanti cuba betulkan saya kalau saya silap. Tapi antara dua surah tu saja. Okay? Sama ada surah At-Talaq ataupun surah At-Tahrim. Surah ini menggambarkan tuan-puan sekalian, Allah kata Allah mengetahui detikan seorang niat buruk ataupun detikan buruk seorang suami terhadap isterinya. Allah mendengar dan mencatat setiap detikan buruk suami terhadap isterinya. So kenapa ada elemen mendengar dan mencatat detikan buruk seorang suami kepada isteri? Seolah-olah di situ adanya satu hint daripada Allah. Maksudnya detikan buruk dalam hati dicatat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. So kalau suami terdetik kat isteri detikan buruk, tak buat pun benda tu, tapi Allah dengar dan Allah catat. So jelas kat sini tuan-puan sekalian, detikan hati semua kena catat ya. Kalau kita tak buat sekalipun, dia still dicatat. Sebab itulah tuan-puan sekalian, adanya Ramadan Al-Mubarak. Dan pada 10 malam terakhir, saya tak pelik kenapa Nabi ajarkan kita doa minta ampun berubah daripada astaghfirullah, pertukar kita minta bukan sekadar ghafara daripada Allah, tapi kita minta afwan daripada Allah. Kan akhir Ramadan 10 malam terakhir Nabi mencadangkan kepada kita doa ini dibaca, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kan kalau kita jamakkan tuhibbul afwa fa'fu anna, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kenapa kita minta afwan dalam ayat ni, dalam doa yang Nabi cadangkan 10 malam terakhir? Kalaulah terma afwan itu maksudnya keampunan, kenapa Nabi tak galakkan kita istighfar je, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sama je. Tapi tuan-puan sekalian, afwan dengan ghafara tak sama. Ghafara tuan-puan sekalian,
dia lebih kepada untuk kita hilangkan asar ni. Yang ni saya nak fahamkan kepada anda tuan-tuan sekalian. Kita bila kita minta istighfar, kita nak minta Allah hilangkan asar ni. Yang saya kata dosa ni, yang bila kata ada kesan sama ada dosa atau pahala, bila kita istighfar, yang ni hilang. Asar hilang. Tapi apa kita buat tak hilang. Apa yang kita buat tu tak hilang ya tuan-tuan sekalian, maqaddamu tak hilang dalam buku catatan tu. Yang mungkin hilang ataupun yang mungkin akan dipadam adalah asar sahaja. Dosa tu yang dipadamkan, maksudnya dosa diampunkan, maka Allah tak bagi dah dosa dekat situ. So hilang dosa. Tapi maqaddamu masih ada. Jadi tuan-puan sekalian, kenapa Nabi cadangkan kita 10 malam terakhir yang dibuka seluas-luasnya ruang keampunan dan rahmat Allah sangat besar pada 10 malam terakhir Ramadan? Sebab bila kita minta afun, kita bukan sekadar minta pada Allah hilangkan asar pada perbuatan kita buat. Tapi kita juga minta pada Allah untuk hilangkan, iriskan sekali, padamkan sekali maqaddamu ni. Apa yang telah kita bawa ni, atau apa benda yang telah terdetik ataupun amalan-amalan yang kita buat, hilangkan sekali. Seolah-olah ya Allah, permintaan afwan aku sekarang ni, kalau boleh dalam buku amalan tu seolah-olah macam aku tak pernah buat benda tu. So perbuatan tu tak pernah ada dalam kitab amalan dan tak pernah aku dijatuhkan dosa pun sebelum ni. Seolah-olah macam total erase. Dalam bahasa komputernya permanent delete. Kalau anda tekan delete sahaja, dia akan delete sahaja tuan-tuan sekalian. Tapi bila anda tekan shift delete, dia permanent delete. Itu. Sebab kalau anda delete saja, ibaratnya macam kalau delete, dia hilang asal lah. Dia masuk dalam recycle bin, tapi dia masih lagi ada dalam recycle bin tu. Kalau kita biasa dengan terma komputer lah. Tapi kalau afun, permanent shift delete, permanent delete. Dalam recycle bin pun dah hilang. Seolah-olah macam file tu tak pernah ada dan kita pun macam tak pernah berkenal-kenalan dengan file itu. Itu yang dikatakan afun. So tuan-puan sekalian, ada soalan. Ustaz, adakah ketika hati yang tidak dibuat itu akan disebut oleh Allah? Ya, yang tidak diiris lah. Yang tidak dipadamkan tu. Seolah-olah maksudnya nak katanya ada dalam buku amalan. Cuma the moment Nabi buka peluang berdoa dengan Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni itu, ianya adalah ruang untuk kita nak minta pada Allah, please iris sekali, padamkan sekali ya Allah segala perbuatan-perbuatan yang aku dah buat sebelum ni yang tidak ada apa-apa makna. Yang tidak ada apa-apa makna tu. Dalam arti kata lain, asar tak ada, tapi dia kosong, dia tertinggal macam tu saja. So kalau boleh, tak naklah nanti orang yang pernah aku niatkan perbuatan buruk tu nanti tu, dia tahu yang aku pernah berniat buruk kepada dia. Dia mesti benda yang mengaibkan kita kan tuan-tuan sekalian, benda yang memalukan kan. Jadi mintalah pada Allah, bukan sekadar ghafar, bukan sekadar ghafara, tetapi minta pada Allah, Allahumma innaka afuun. Doa ni boleh dibaca bukan sekadar 10 malam terakhir Ramadan je, sekarang pun boleh baca. Dengan berharap bukan sekadar delete tapi permanent delete. Itulah dalam bentuk dalam bahasa komputer lah. Kita minta pada Allah permanent delete sekali. Tak wujud jejak ataupun kesan tu tak ada dalam buku amalan kita, insya-Allah. Okay, harapnya begitulah tuan-puan sekalian. So nampak tak pada ayat 12 ni, itu adalah tafsiran pertama ya. Tuan-puan sekalian yang saya duk bincang panjang ayat 12 ni tadi, ini adalah sudut pandang yang pertama. Sebab pada ayat 12 ada dua cara baca tafsiran. Yang kita nampak tadi tu, rupa-rupanya kalau kita ni mati, kita akan dihidupkan balik dekat akhirat nanti. Satu. Yang kedua, adanya amalan-amalan kita akan dicatat. Bukan sekadar dicatat, akan datangkan juga kesan sama ada dosa atau pahala. Dan pada akhirat nanti Allah akan bawa benda tu ke hadapan kita dengan jelas. Itu bacaan tafsiran yang pertama. Pendapat yang pertama. Ada pun tuan-puan sekalian, pendapat yang kedua ni tuan-puan sekalian agak rare juga tapi menarik untuk dibincangkan. Pendapat kedua ni mengatakan nuhyil mauta dalam ayat ini merujuk kepada hati yang dah mati. Allah boleh hidupkan hati yang dah mati tu. So nuhyil mauta dekat sini, kalau tadi tafsiran pertama merujuk kepada hidupkan yang mati ni adalah mati secara fizikal, Allah boleh hidupkan mati tu nanti. So daripada mati yang fizikal itu Allah boleh hidupkan balik. Itu tafsiran pertama. Tafsiran kedua, nuhyil mauta di sini merujuk kepada apa? Menghidupkan hati yang sudah mati. Menghidupkan hati yang sudah mati. So Allah kata yang mampu untuk menghidupkan hati yang sudah mati ni ya Rasulullah, seolah-olah Allah beritahu dekat Rasulullah lah, yang boleh hidupkan hati yang mati ni bukan kamu, tapi nahnu nuhyil mauta. Kami yang berkuasa, iaitu Allah lah. Allah yang berkuasa untuk menghidupkan sesuatu yang dah mati. Ataupun Allah je yang mampu untuk menghidupkan hati yang sudah mati.
So ada tafsiran kedua mengatakan nuhyil mauta ni merujuk kepada hati yang dah mati Allah boleh hidupkan. Kenapa ada pendapat kedua ni yang merujuk kepada hati yang sudah mati Allah boleh hidupkan? Sebab nanti bila kita go through ayat seterusnya nanti kita akan jumpa ayat 17 ni. Wa ma 'alaina illa al-balagul mubin. Okay, Allah ada sebut tentang dan tugas kamu wahai Muhammad adalah untuk menyampaikan dengan jelas. Okay, siapa duk telefon daripada tadi lagi ni tuan-puan sekalian tak apalah lepas ni saya angkat. Okay. Balagul mubin. So tugas Nabi Muhammad yang alami sebagai Rasul adalah untuk balag, menyampaikan dan dengan jelas, menyampaikan dengan jelas, menyampaikan dengan jelas. Itulah tugas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menyampaikan dengan jelas. So Nabi Muhammad kata Allah bila ayat ke-12 ini ditafsirkan sebagai menghidupkan hati yang sudah mati. So Nabi Muhammad diberitahu oleh Allah, tugas kamu sampaikan je dengan jelas. Tapi sebaliknya orang itu beriman kepada Allah ataupun tidak, dia memilih iman kepada Allah ataupun tidak, itu kuasa aku ya Muhammad. Itu kuasa aku ya Muhammad. Itu bukan kuasa kamu. Kuasa kamu adalah untuk menyampaikan saja. Untuk menghidupkan hati orang tu hidup ke tidak, beriman ke tidak, itu kuasa aku. Itu nuhyil mauta dimasukkan dalam ayat ke-12 ini tuan-puan sekalian. Jadi faham Sebab itulah hati yang dah mati tu tuan-puan sekalian disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala bab mainan hati ni, bab hati ni Allah yang tentukan apa dia punya, apa yang akan jadi. Sebab tu tuan-puan sekalian bila kita tahu hati kita ni sentiasa berbolak-balik, kita minta pada Allah, ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Sebab kita tahu hati ni adalah benda yang Allah yang jaga. Manusia ni tak boleh nak kawal hati. Kalau Nabi ada kekuatan tu, Nabi yang mulia, yang lebih hebat daripada kita, keimanan, dari sudut ilmu, keimanan Nabi lebih hebat, jauh lebih hebat daripada kita, pun tidak ada kuasa untuk tekan button on and off kepada hati manusia. Kalau Nabi ada kuasa tuan-tuan sekalian, dan nama pakcik yang banyak support dia, yang pakcik yang dia sayang, Abu Talib tu masuk Islam. Dah lama Abu Lahab, pakcik dia yang menentang dia tu masuk Islam. Kalau Nabi ada kuasa untuk tekan button on and off pada hati manusia. Tapi Nabi pun tak ada kuasa tu. Tapi sebab itulah tuan-puan sekalian kata Syed Qutb, surah ini surah pendakwah. Sebab apa bila kita baca ayat ni, Allah yang mampu hidupkan hati, dia motivasi buat pendakwah. Iaitulah pendakwah hari ni, tugas kita semua adalah menyampaikan sahaja. Orang tu terkesan, orang itu beriman, orang itu tersentuh, itu kuasa Allah. Dalam bahasa mudah, Allah seolah-olah nak sampaikan kepada kita, wahai pendakwah, jangan sekali-kali kamu masuk wilayah Tuhan. Sebab wilayah Tuhan, teritori Allah, wilayah Allahnya adalah bab hati tu wilayah Tuhan. Itu bukan wilayah kamu. Wilayah kamu adalah menyampaikan dengan jelas. Wilayah Tuhan adalah menghidupkan hati yang dah mati, sama ada bab hati ni wilayah aku. Jangan kita sekali-kali tuan-puan sekalian masuk wilayah Tuhan. Okay, Tuan Basri, hidupkan hati ini di akhirat. Tak, dia lebih kepada di dunia. So, sekadar nak mendatangkan tafsiran yang lain pada nuhyil mauta ni sahaja. Adapun yang lain ini sedang berbicara tentang kitab amalan dan dekat akhirat. Sebab hakikatnya bila yang mufassirun yang bersetuju tentang pendapat nuhyil mauta ni adalah hati, maka dia katakan hati inilah punca. Ya. Hati inilah punca kepada apa yang maqaddamu tu. Apa yang telah dijadikan tu. Sebab permulaan bagi setiap tindakan bermula dengan hati tu tak? Bila kita terniat, maka tindakan tu yang mengukuhkan niat kita. Sebab niat tu ya. Okay, nampak apa sekalian? Nak katanya semua bermula pada hati. So kalau hati mati, maka tindakannya adalah mungkin barangkali akan menuju kepada keburukan tindakannya. Kalau hatinya hidup, maka tindakannya akan menuju kebaikan. So nak katanya itulah kaitan dengan ada pendapat para ulama yang memilih pendapat yang agak minoriti yang mengatakan nuhyil mauta itu merujuk kepada hati. Maka pendapat saya tuan-puan sekalian, dalam kita berhadapan dengan dua pendapat ini, pendapat saya first kali kita pilih pendapat paling kuat lah. Pendapat yang dipersetujui oleh jumhur para ulama. Tapi ada pun pendapat yang minoriti ini, selagi mana ini adalah kaedah interaksi dengan pendapat minoriti dalam tafsir. Selagi mana pendapat itu tidak bercanggah dengan akidah, dia tidak menggugat kita punya keimanan, maka kita boleh berpegang dengan pendapat tersebut. Tetapi tidak menolak pendapat minoriti. Faham tak faham? That's why kan ada perasan tak? Ada ayat-ayat yang saya bincangkan dengan tuan-puan sekalian. Ada ayat-ayat saya akan bawa dua wajah, dua bentuk tafsir. Sebab yang bentuk wajah satu lagi tu yang saya bentangkan kepada tuan-puan sekalian adalah pendapat yang tidak menggugah akidah pun.
Dia tidak mengganggu pun keimanan kita tuan-tuan sekalian. Sebaliknya mungkin barangkali dia akan memperbetulkan tindakan kita. Sebab apa saya sebut ni disebutkan oleh para mufassirun juga. Cuma dia minoriti. Cuma dia minoriti. Dan pendapat minoriti ni hujah yang dibawa juga adalah Quran. Sebab dia mengaitkan dengan ayat ke-17 yang kita baca akan datang ni nanti. Iaitu bila tugas kita menyampaikan tugas kita adalah menyampaikan saja dengan jelas, maka betul lah kata Allah, bab hati ni urusan dia. Nampak tak? So walaupun pendapat minoriti tetapi hujahnya agak strong. Sebab tu saya bawa juga pendapat kedua ni. Boleh faham So harapnya Tuan Basri faham tak tentang masuk hidupkan hati bukan dia merujuk kepada akhirat, tapi dia merujuk kepada hati itulah yang akan menjadi orang kata benda core yang akan menentukan tindakan kita di dunia ni. Dan itulah yang akan menentukan apa yang maqaddamu tu, apa yang bakal dicatat tu. So hati adalah raja dia. So hati adalah raja dia. So boleh faham So tuan-puan sekalian, saya nak mohon izin untuk saya tamatkan 10.20. Sebabnya saya minta maaf, sebenarnya tiba-tiba hari ni tak dapat nak adjust. Biasa saya dapat adjust. Kebetulan hari ni sesi anak saya punya persekolahan PDPR, dia punya slot pukul 10.30. Biasanya dia akan ada slot kelima. Dalam satu hari tu dia ada 5 slot. Tapi kali ni dia buka 4 slot sahaja. Dan last slot is 10.30. Okay, slot pertama tadi bermula pada pukul 8.20 pagi tadi. Kan 8.20, tapi slot tu dah penuh. Anak saya tu ada nak masuk slot 8.20 pagi tadi tuan-puan sekalian. Jadi kena masuk juga slot 10.30 ni. Jadi saya nak mohon izin pada tuan-puan sekalian, jika tuan-puan sekalian izinkan saya, dan nampak anak saya dah datang dah. Kan? 10.20 saya nak tamatkan sesi supaya saya sempat nak siapkan dia punya setup untuk PDPR nanti. Tuan-puan sekalian boleh Kalau diizinkan lah. Saya nak mohon izin untuk tamatkan 10.20. So at least tuan-puan sekalian, hari ini kita dah boleh habiskan perbincangan sehingga ayat ke-12. So kita nampak dah gambaran tentang bagaimana benda yang dibawa oleh Allah khususnya pada ayat ke-8, dan kita boleh baca pula pada ayat yang ke-11 macam mana ganjaran Allah berikan kepada mereka yang takutkan kepada Allah dan keadaan gaib. Kenapa Allah sebut Ar-Rahman? So banyak kita belajar pada hari ini. So banyak pernah tindakan tuan-puan sekalian. So elakkan kita bersangka buruk, jangan kita suka untuk memberikan kata-kata buruk pada orang lain, dan kita jangan mudah pula nak bagi gelaran kafir kepada orang lain. Sebab hari ini seburuk-buruk orang kita jumpa, dia mungkin takkanlah sampai tahap nak mengkuburkan kebenaran tu, nak menanam kebenaran tu sampai tak terlihat oleh orang lain. So hati-hati. My point here kat sini tuan-puan sekalian, bila kita kenal perangai orang kafir sampai wasawaun alaihim anzartahum am lam tudhirhum la yu'minun. Kalau kita jumpa orang, mungkin dia degil, mungkin dia nampak macam tak bagus, tapi kalau dia sudi menadah telinga untuk mendengar apa yang kita nak sampaikan, dan ada sedikit perubahan dalam diri dia, tapi walaupun mungkin jahat lagi, dia ada sedikit perubahan, ternyata dia belum jadi orang kafir lagi. So dalam bahasa mudahnya, jangan mudah kafirkan orang. Jangan mudah kafirkan orang. Allah pun tak senang nak kafirkan manusia, tapi kita ni asal tak sebulu agama, nampak lain sikit, kafir dah kat orang tu. Hati-hati lah. Dan yang terakhir tuan-puan sekalian, pelan tindakan seterusnya adalah dalam kita berbicara ayat ke-12 tadi, berpandukan tafsiran yang pertama, hati ni adalah benda yang kita kena jaga. So tindakan lagi kena jagalah, sebab Allah kata maqaddamu, semua akan kena catat dan ada asar dia. Tapi kita bahaskan juga tadi, hati ni adalah benda yang kita juga kena jaga. Elakkan kita penuhkan buku amalan kita ni dengan perkara-perkara yang tak penting. Malu tak kita nanti bila Allah buka aib kita, oh ni fulan bin fulan ni dulu kat dunia dia pernah niat nak bunuh kau, tapi dia tak bunuh lah, dia niat kat bunuh kau. Tak ke macam bam, dia macam aib kita terbongkar ataupun sekalian. So sebelum kita nampak harapannya lah kita boleh minta afuan daripada Allah, tetapi bukankah lebih baik mencegah lebih baik daripada mengobati? So kita elakkan, hati ni kena elakkan daripada kita niatkan benda-benda yang tak baik tuan-puan sekalian ya. Jadi sama-sama, bukan tuan-puan sekalian je, kita sama-sama bergerak ataupun berubah ke arah yang lebih baik insya-Allah. Jadi terima kasih tuan-puan sekalian yang memberikan keizinan. Saya mohon maaf ya tuan-puan sekalian kalau ada terkasar bahasa, dan saya mohon maaf juga terpaksa potong 10 minit. Saya bersalah sebenarnya. Tapi itulah, saya mohon maaf tuan-puan sekalian sebab 10 minit ini saya menghargai keizinan yang tuan-puan sekalian berikan pada 10 minit, dan 9 minit dah tinggal sekarang tuan-puan sekalian untuk saya menguruskan anak saya. So wallahu a'lam bissawab. Saya harapkan pencerahan pada hari ini membantu kita untuk berubah ke arah lebih baik. Aqul qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Insyaallah ingatkan saya pada sesi akan datang kita akan masuk babak kedua. Okey. So kita dah settle dah babak pertama kalau tuan-puan sekalian perasan. Kan atas, belakang, depan, ingat lagi tak? Ini dah masuk pengembaraan fasa 2.
So next class kita start dengan ayat ke-13 insya-Allah. Penggambaraan fasa kedua. Ingat lagi tak stage-stage yang saya bawa tu, penggambaraan surah Yasin tu. Kan? Ada 6 stage kan? So kita akan masuk stage kedua pada kelas akan datang insya-Allah. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Kita tangguh sesi kita pada pagi ini dengan membaca tasbih kafarah wa suratul asri. Subhanakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.